Okay. Air keruh. Tak ada rezeki kita. Kita nak mandi kat sini. Sayang guys. Kalau tak kita boleh mandi kat sini. Keruh. Tak tahulah kita nak pergi mana. Pergi sungai kecil kot. Sungai Cetek. Tu kes pia tu. Nak keruh lah. Indok eh tok dah. Sungai ni keruh. Besar. Tu sikit udah hujan dulunya tadi tok. Nyak pelabak aku namanya. Pelajau ilek tok. Teras mak. Masih mai tok. Lagi kau saya tok. Kita beroperasi malam ni menyelam. Menyelam mandi-mandi guys. Ha. Ini sungai kita tak berapa jernih. Tak berapa keruh. Turun. Nama yang terakhir? Tengah. Nak tengah? Oh. Wah, nak tengah kan? Nak tengah. Sikit ayo malam ini. Okay. Kumpulan penyelam. Okay guys. Okay, mereka menyelam ke sana guys. Aladin. Nanti batay ang dia. Pakak pasir ta. Nyep pasir. Okey. Ni lepaskan geram eh. Sungai yang kita pergi tadi keruh. Kita mandi kat sungai ni lah. Baung le baung ha kan baung wow baung kan baung okay, ha tu mereka menyelam. Ini agak dalam sikit. Ya. Tuh.
Nyen atas nyen. Tah, tah siko tuh. Nyen atas nyen. Nyelam mangkat ikan. Hah? Oh, nah, udah. Kalau udang, ikan baung, kayak baung. Besar ikan baung. Ikan baung. Polilin. Manis. Bong lilin. Wow, udang kalah, guys. Gorgon, guys. Mantap, manis. Material dia. Oh ini kita potong satu. Satu lagi. Tunjuk cara dia. Nih, yang bawah ni. Potong sini saja. Okey. Boleh pegang sudah. Itu rahsia dia tu. Manis. Halo guys. Speed biru, SP biru. Biru guys. Majuara to. Macam-macam ada. Tuman. Dapat tuman guys. Memang juara ni. Juara kita malam ni. Okey. Tuman, ikan tuman. Tuman. Hei. Wah. Wow. Okey guys. Bunuh lo. Dapat ikan toman. Juara kita malam ni guys. Macam-macam dia dapat. Okey. Semua elo-elo. Juara malam ni. Ya. Okeylah. Asyik malam ni. Ya, anak tengi ya. Cetok lo sekali. Udah kesop ya. Oke, tutupi bakuan ini nak kalah bagi ikan. Tidak pernah bagi om. Sekilo sudah. Bila kita nak pergi sana? Bila. Tahu susah tu, dapat plan. Tahu susah, jelatung susah, macam mana? Naik perahu ah? Naik perahu? Ya, macam mana mau pergi hulu? Hulu bakun ke apa? Ya. Kamu mau murum tak? Oh, murum. Kini tak boleh? Betul je lah. Asyik kita malam ni guys. Sungai Keruh. Mandi. Mulai pentai.